awal bulan lepas, perundingan Perjanjian Perkongsian Trans-Pasifik ataupun TPPA telah dimuktamadkan. YB merupakan salah seorang pengkritik utama yang turut terlibat di dalam kaukus TPPA. Boleh YB senaraikan tiga masalah utama perjanjian ini untuk negara kita? Okey, saya telah menggunakan langkah utama untuk mewujudkan kaukus. Kerana apa? Sebarang perjanjian perdagangan dalam Malaysia hanya memerlukan kelulusan kabinet. Tidak memerlukan sebarang rundingan, debat, perbahasan, hatta sampai ke peringkat perbincangan dalam jawatan kuasa terpilih di parlimen. Ini merugikan rakyat kerana apa? Kerana kita harus mengetahui seluk-beluk kiranya hasil kos faedah daripada mana-mana perjanjian yang dimeterai. Bukankah perjanjian perdagangan itu seharusnya akan memanfaatkan Malaysia dari segi barang-barangan ekspor kita dan pengurangan tarif barangan-barangan import itu secara lahiriah lah ataupun the basic level. Jadi pada saya, kenapa saya menjadi pengkritik? Nah, pertamanya, kandungan teks tersebut dibincangkan dalam 1000 atau diselubungi 1001 kerahsiaan. Maka sekarang bila masa dah dimaklumkan kepada umum, ya, daripada kerajaan New Zealand tertera dalam laman webnya, kemudian kerajaan Malaysia dan juga tak silap saya kerajaan Australia antara lain, bila masa tertera, malangnya ia dipenuhi beribu muka surat dalam terma legal jargon. Jadi akses kepada rakyat biasa, the simple layman untuk memahami apakah impak perjanjian sebesar ini bukan saja isu perdagangan tetapi juga sampai menyentuh isu harga dan kos barangan ubat-ubatan. Jadi pada saya itu masalah utama. Kenapa? Kerana pertamanya kerahsiaan. Jadi it is a loss to the average consumer, yang bergantung dalam 12 negara yang berbincang ini. Kedua, isunya kenapa sebuah perjanjian perdagangan akhirnya berimpak kepada kehidupan sosial masyarakat daripada isu ubat-ubatan, sedangkan negara Malaysia ini dikenal pasti sebagai negara yang mengutamakan rejim generic medicine. Dan tentunya ada juga masalah di mana kita sudah ada sama ada undang-undang peringkat antarabangsa, termasuklah kedaulatan undang-undang negara sendiri. Malangnya di dalam TPPA akan wujud satu sistem baru, the Investor State Settlement Dispute Mechanism, ISDS. Jadi pada saya, bila masa diwujudkan satu lagi seolah-olah tribunal untuk memberi ruang kepada syarikat-syarikat korporat besar untuk mampu menyaman mana-mana negara, ini akan membawa kepada musibah yang berpanjangan. Kenapa? Kerajaan harus diberikan kelonggaran merangka dasar bagi mengutamakan rakyatnya. Itu pada saya masalah utamalah. Jadi apapun peringkat terkini, saya terbuka. Saya bukanlah seseorang yang menolak perdagangan. Malaysia kalau ikut sejarah, kita tahu latar belakang kita daripada export oriented industries dan sebagainya. Tetapi haruslah wujud di mana Malaysia dalam mana-mana rundingan, kenapa saya mahu ada penglibatan ahli parlimen, penglibatan pakar-pakar. Kita mahu rundingkan pendirian dan juga manfaat yang terbaik buat negara. Jadi bila masa kita sendiri tidak memberikan ruangan yang ataupun keterbukaan kepada rakyat kita, bagaimana kita boleh menghadapi saingan khususnya daripada negara-negara lain yang sudah lebih arif dalam mana-mana perjanjian perdagangan.